Of course lah, Bihan akan pakai lip matte Ombre 2.0, ada 4 layer. Jomlah tengok first colour sampai kat 4-4 tu. First layer ni dia macam colour brown-brown tau. Brown-brown nak orangey macam tu. Lawa lah colour dia. I rasa macam colour ni lawa dah tadi tu. Okay, saya tengok lah. Kalau I pakai satu colour ni pun macam nak ngam kan I punya outfit today. Colour yang Bihan pakai ni dia first layer. Ni I swatch dekat tangan. Ini kalau dekat bibir. You nak pakai alone macam ni pun dah lawa weh. Kali dia bukan macam pucat. Packaging dia so cute. Okay, ini yang first. First choice. Dia macam first layer. Lip matte macam ni. And then second choice. Pakai colour ni dengan lip gloss. Nanti banyak-banyak kan. Dia pilih dekat I mana paling sesuai. Okay. Ini lip matte I mix dengan lip gloss. So dia jadi macam ni. Cantik juga. Ya, lip gloss ada juga. Layer yang keempat memang kita bagi free lip gloss. Cantik lah weh kali ni. Ini choice yang kedua. Alright. Yang ketiga kita nak buat ombre. Ombre first layer brown. Okay, ombre brown lah ni, okay. Blend. And then pakai colour merah yang layer ketiga, letak dekat tengah. So dia jadi macam ombre brown gitu. So you blend. You blend, you just kemam-kemam. Sebab I punya lip matte tak perlu nak ni dengan jari ke, tak perlu. Ini selepas dah blend. Kejadian warna selepas dah blend warna brown dengan warna merah. So dia dapat colour ni. Memang lawa weh. Okay, ini choice yang ketiga tau. Dia jadi ombre brown. Okay, choice yang keempat, I boleh tambah lip gloss lagi on top. Kalau you nak nampak lagi enhance, you tambah lip gloss. Okay, ini choice yang keempat. Mesti ramai yang vote untuk yang keempat ni kan. I rasa macam ini paling love. Combination colour dia tu mana nampak macam merayak-rayak, glossy. Ini choice yang keempat, ombre with lip gloss. Saat tak boleh move on. Okay, next Bihan nak pakai second layer warna pink pula, base pink pula, first pink. Ini dia cantik juga ni weh. Boleh pakai daily, pakai alone colour dia ni. Sebab colour dia tak pucat. Lembutnya bibir, tak hitamkan bibir, tak jadi kuping-kuping. Ya Allah, colour dia weh. Lawanya. Ini choice yang kelima. Pink single, second layer. Okay, choice yang keenam, pakai lip gloss. So ini result selepas I blend colour pink second layer dengan lip gloss. Memang lawa. Choice yang keenam. Okay, yang ketujuh kita nak buat ombre pula. Nak buat ombre tu, ombre base pink tau. I mix colour pink ni dengan warna merah. Pakai dulu pink. And then I ambil warna merah yang third layer, letak dekat tengah. Blend. Ini choice yang ketujuh, ombre pink. Ini mix dengan ni. Okay, choice yang ke-8 kita akan pakai lip gloss layer keempat. Weh, banyaknya. Boleh buat satu batang lip matte ni dia nak lagi enhance, tambah lip gloss. Ini yang ke-8. Posing sikit, cantiknya. Ombre pink with lip gloss. Choice yang ke-8. Nanti you all pilih number 1 sampai dah habis. Mana you paling suka. Dalam satu batang ni macam-macam look boleh dapat. Ni yang ke-8, alright? Posing sikit. Ya Allah, cantik weh. Choice yang ke-9, Bihan nak pakai warna brown. Okay.
I akan mix dengan warna pink pun boleh, merah pun boleh. Merah. Mix semua. So dia dapat colour macam tak terlalu merah sangat. Okay. Faham tak? Warna brown mix warna merah. So dapat colour macam ni. Yang ni kita mix semua tu tahu colour. Dia bukan buat ombre. Mix colour brown dengan colour merah. So dia jadi colour macam ni. Weh lawa. Ini choice yang ke-9. Cantiknya colour dia. Dia nampak macam rosewood macam tu. Posing sikit. Weh lawanya colour ni. Dia nampak macam rosewood macam tu. Ni choice yang ke-9. Cantik. 10 Bihan nak pakai warna merah terus. All red. Tu dia so sexy. Yang number 10 merah. Layer yang ke-3 kita pakai single color. Ini memang favourite I. Kalau I pergi travel, I memang pakai color ni. Dia nampak so sexy, so elegant. Merah dia tu macam dia merah mahal tau. Dia bukan macam merah cili ke tak. Alright. Dalam 10 semua choice yang Bihan pakai tadi, cuba komen dekat I. Yang mana satu sampai 10 hampa suka yang mana? Hampa komen. Walaupun nak hampa suka 2 ke 3 ke 4 ke 5, hampa komen je yang mana yang hampa suka. Okay? Komen dekat bawah sekarang. Okay guys? Jangan lupa Bihan punya Ombre 2.0. 10 look boleh buat. Tu dia. Jangan lupa komen tau. Bye bye guys.